Dia sebut tagline era dengan nada paling comel sekarang. Wala. Era musik hit terbaik. Kita bayangkan ada sayang kat depan. Push. Tengok kamera, tengok kamera. Era. Kena call BFF. And dia cakap, love you. Ma nak cakap dengan Mak Air? Siapa suruh cakap dengan Mak Air? Mama nak cakap dengan Mak Air. Kita ada choices, okay? 10 pilihan, nombor 1 sampai nombor 10. So korang kena pilih random nombor tu. Okay. And then korang kena buat task berdasarkan nombor tu. Pilih nombor 8. Lapan buat gaya huruf era lah, E-R-A, menggunakan tubuh badan. Haa, ambil kau. Macam mana buat E tu lah? Okay. Apa ya tu? R jat sini. Macam ni lah. Nak buat lah. Tak, kaki tu belakang lagi. Belakang lagi? Haa, belakang. Macam ni? Yang ni bengkok ke depan. Ini speed ni? Macam ni? Yes. Macam ni lah? Haa, macam tu. Yes. Okey, lepas tak? Lepas tak? Okey. Selama E jenuh tak macam ni kot. Macam ni eh. Macam ni eh? Tak, ataupun kau buat macam tu besar. Macam ni lah. Macam ni. Macam ni lah. Okey, macam ni eh. Yeah. Alright, lepas. 7. Dekat-dekat. Takut eh. Okey, sebut tagline era dengan nada paling comel sekarang. Wala. Era musik hit terbaik. Oh. Paling comel, paling comel. Sebab kita bayangkan ada sayang kat depan. Okey. Push. Tengok kamera, tengok kamera. Era. Siapa era? Oh, era. Jangan dapat kau. Kau habis tu, Sebab. Era musik hit terbaik. Geram ni tengok. Geram ni tengok. Kau dah tahu dah macam mana dia berselak tu memandang tu. Dia macam nombor lagi besar, makin kompleks eh. Dia punya acara tu. Yes. Kita buat nombor satu lah. Sebut tagline era dengan nada paling deep sekali. Oh. Senang je dong. Saya memang orang yang deep. Hashtag deep tu. Kena ada mic. Era music hit terbaik. Itu kalau kat telinga tu, wah takut itu tu. Itu DJ kiri kahwin biasanya macam tu. Para tuan-tuan dan puan-puan yang belum dapat lagi bubur lambuk. Oh, ambil. Nombor 2. Nombor 2. Kena call BFF. Ah! And dia cakap, hello? Hello? Mak nak cakap dengan Mak Air? Mama nak cakap dengan Nasir. L, aku kena cakap love you dulu kau. Mana boleh? Tak, cakap dulu. Aku cakap, aku cakap je. Jangan layak, tayang briefing. Ha? I love you. Love you too. Pas. Okay. Pas. Thank you dah, L. Kau bantu aku dah. Dia cakap on sweet je. 9. Wow. Okay. Cuba nyanyi chorus lagu yang ni. Tapi genre lain. Maafkan aku jika aku bersalah. Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Gerakan emosi buat ku tercabar. Ku tahu ku susah. Jangan mana ni? Tak pernah. Ku tahu ku susah. Ku mohon kau sabar. So kita tahu tu nasyid. Belik. Aku pun tahu ni nasyid. Lepas. Kita bagi 2 digit lah, 10. Ashraf kena call. Alamak, lagu siapa? Yes, sir. Orang yang paling famous yang ada dekat dalam kontak. Siapa tu? Dia cuba. Asal kau punya phone tak ada kan? Wah. Tak. Okey, jangan. Ayo. What's up, Sona? I just wanted to say, apa khabar? What's up? Apa khabar? I just wanted to say hi. What's up, man? Khabar baik. Oi, bagus. Okay, I hope you have a good day. Love you. Alright, thank you, buddy. Cheers, man. Love you too, bro. Bye. Okay. Tengok, aku dah cakap hi, aku cakap I love you lagi. Wow.